Salam sejahtera dan salam bahagia murid-murid sekalian. Apa khabar anda semua? Cikgu harap anda semua berada dalam keadaan baik dan sihat. Baik murid-murid, sebelum kita melangkah ke sesi pembelajaran pada hari ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri cikgu. Saya Cegu Sadish Kumar Elias Kuang Leong E daripada Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Wagisa. Murid-murid mesti tertanya-tanya tentang isi pelajaran pada hari ini. Tajuk yang cikgu kongsikan pada hari ini ialah Nisbah dan Kadaran. Cikgu harap murid semua seronok dan bersemangat untuk mempelajari tajuk pada hari ini. Sebelum itu, mari kita lihat apa yang murid-murid akan belajari pada hari ini. Hari ini, murid-murid akan belajar menjelaskan konsep nisbah. Kemudian, murid-murid semua menyebut nisbah dengan betul. Akhirnya, murid-murid menulis nisbah dengan cara yang betul. Sebelum kita mulakan, pastikan murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, buku catatan dan alat tulis. Mari kita mula sekarang. Murid-murid, tahu tak apa itu nisbah? Nisbah ialah perbandingan antara dua kuantiti yang mempunyai unit yang sama. Seterusnya, murid-murid harus tahu bahawa murid-murid menggunakan unit yang sama untuk menyatakan sesuatu nisbah. Sekarang, mari kita lihat cara membaca dan menulis sesuatu nisbah dalam perkataan. Mari kita lihat contoh yang pertama. Sila lihat nisbah yang dipaparkan. Dalam sebutan, murid-murid boleh menyatakan nisbah tersebut sebagai 1/5. Tetapi apabila menulis dan membaca, murid-murid wajib mengikut turutan yang betul. Baik, mari kita lihat cara yang betul untuk menulis nisbah. Nisbah yang diberikan akan dibaca nisbah 1/5. Baik murid-murid, sekarang kita cuba membaca nisbah yang dipaparkan ini. Cuba anda baca nisbah tersebut. Pandai betul murid-murid cikgu. Mari kita lihat jawapannya. Ia dibaca nisbah 1/100. Baik murid-murid, sekarang kita cuba membaca nisbah yang dipaparkan seterusnya. Coba Anda baca nisbah tersebut. Wow, bagusnya Anda semua. Ya, kita membacanya sebagai nisbah 1/1000. Baik murid-murid, mari kita melihat contoh yang pertama. Soalan berbunyi seperti dalam paparan. Gambar menunjukkan 3 jenis peralatan yang dibeli oleh Cikgu Fadli. Dalam paparan, murid-murid dapat melihat sebuah iPad yang berharga RM1.000, sehelai baju kemeja yang berharga RM100 dan harga sebatang pen iaitu RM1. Baik murid-murid, Anda perlu menyatakan nisbah harga pen kepada harga sehelai baju kemeja. Jawapannya ialah nisbah harga pen kepada baju kemeja ialah 1/100. Seterusnya, murid-murid pula cuba menjawab soalan berikut. Nyatakan nisbah harga pen kepada harga iPad. Wow, pandai betul murid-murid cikgu. Jawapannya berbunyi seperti berikut. Nisbah harga pen kepada harga iPad ialah 1/1000. Baik murid-murid, mari kita melihat contoh yang kedua. Berdasarkan gambar, nyatakan nisbah bilangan bola tampar kepada bola sepak. Cikgu harap murid-murid dapat menjawab soalan ini dengan betul. Cerdik betul murid-murid cikgu. Nisbah bola tampar kepada bola sepak adalah 1/3. Memang jawapan itu adalah betul. Sekarang murid-murid, kita pergi kepada contoh yang seterusnya. Gambar ini menunjukkan 3 jenis peralatan yang dibeli oleh seorang murid untuk membuat roti sandwich di sekolahnya. Murid tersebut telah membeli sebiji telur dengan harga RM1, sos cili dengan harga RM3 dan sebiji timun dengan harga RM2. Nyatakan nisbah harga telur kepada harga timun. Cuba anda jawab soalan ini. Ya betul, pandainya kamu semua. Jawapan bagi Nisbah harga telur kepada harga timun ialah 1:2. Sekarang, nyatakan nisbah harga telur kepada harga sos cili. Jawapannya, nisbah harga telur kepada harga sos cili ialah 1:3. Tanya kepada murid-murid yang dapat jawab dengan betul. Mari kita beralih ke contoh seterusnya. Jadual menunjukkan bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh 4 orang murid. Bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Kamal adalah 2 keping. Bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Harun adalah 1 keping. Bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Ayu pula adalah 3 keping. Manakala bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Lina adalah 2 keping. Soalannya berbunyi seperti berikut. Nyatakan nisbah bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Harun kepada bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Ayu. Cuba murid-murid menjawab soalan ini. Syabas kepada anda semua. Nisbah bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Harun kepada bilangan wang kertas RM1 yang dimiliki oleh Ayu ialah 1:3. Mari kita beralih ke soalan kadaran pula. Sebelum kita beralih ke contoh kadaran, tahukah murid-murid apa itu kadaran? Kadaran ialah kesamaan nisbah antara 2 pasangan kuantiti atau 2 kadar. Mari kita lihat contoh yang berikut. Perhatikan gambar yang dipaparkan. Berapakah biji buah oren yang terdapat dalam gambar tersebut? Murid-murid, cuba menjawabnya. Bagus. Ya, jawapannya ialah 10 biji buah oren. Sekarang pula, cuba kira bilangan kanak-kanak yang terdapat dalam gambar tersebut. Bagus. Jawapan 5 orang kanak-kanak adalah betul. Seterusnya, murid-murid cuba mengira bilangan buah oren yang diterima oleh seorang murid. Sekarang, jom kita selesaikan bersama. Jawapannya adalah setiap orang kanak-kanak akan menerima 2 biji buah oren. Tanya kepada murid-murid yang dapat jawapan yang betul. Sekarang ada di antara kamu yang bertanya-tanya, mengapa jawapannya adalah 10? Ini kerana dalam gambar tersebut terdapat 10 biji buah oren dan 5 orang kanak-kanak. Jadi, apabila kita mengagihkan setiap biji oren itu secara sama rata kepada 5 orang kanak-kanak tersebut, maka setiap orang akan menerima 2 biji oren. Cikgu harap murid-murid dapat memahami contoh ini. Sekarang masa untuk menguji mindah murid-murid. Baik murid-murid, berdasarkan situasi yang sama, nyatakan bilangan biji oren yang akan diterima oleh 3 orang kanak-kanak. Sila lihat gambar yang dipaparkan. Cikgu berasa murid-murid dapat mengira bilangan biji oren yang diterima berdasarkan gambar tersebut. Wow, pandai betul anda semua. Jumlah buah oren yang diterima oleh 3 orang kanak-kanak adalah 6 biji. Baik murid-murid, sekarang mari kita belajar cara mengira kadaran dengan mudah. Berdasarkan contoh, dalam gambar yang dipaparkan, terdapat 5 orang kanak-kanak. Tetapi, kehendak soalannya adalah kita perlu mengira bilangan buah oren yang diterima oleh 3 orang kanak-kanak. Dalam kadaran, kita menulis 3/5. Seterusnya, murid-murid perlu mencari jumlah buah oren yang diterima 3 orang kanak-kanak dengan mendarab 10 biji buah oren. 3/5 darab 10 adalah sama dengan 6. Maka murid-murid dapat jawapan 6 biji buah oren. Sebelum kita mengakhiri sesi pembelajaran pada hari ini, mari kita lihat beberapa contoh soalan. Harga bagi 3 batang pensel ialah RM1.20. Berapakah harga bagi 7 batang pensel yang sama? Cikgu rasa murid-murid dapat idea untuk menyelesaikan soalan ini. Sekarang cuba menjawab. Jawapannya ialah RM2.80. Bagus kepada murid-murid yang mendapat jawapan betul. Sekarang, mari kita lihat bagaimana mendapat jawapan RM2.80. bagi 3 batang pensel. Harganya ialah RM1.20. Di sini, kita perlu mencari harga bagi sebatang pensel dengan membahagikan RM1.20 dengan 3 batang pensel. Setelah mendapat harga bagi sebatang pensel, murid-murid perlu mendarab dengan 7 untuk mendapatkan harga bagi 7 batang pensel. Jadi, jawapannya ialah RM2.80 bagi 7 batang pensel. Sekarang, masa untuk menjawab soalan objektif. Jom mencuba. Mari kita jawab soalan seterusnya. Sekarang, lihat gambar yang dipaparkan. Berdasarkan gambar tersebut, nyatakan Nisbah ramah-ramah kepada burung. Jawapannya berbunyi seperti begini. A. 1/8. B. 1/5. C. 1/2. D. 1/1. Cuba menjawab soalan ini. Bagusnya, jawapan ialah 1/8 ataupun Nisbah 1/8. Pastinya ada di antara kamu bertanya-tanya mengapa jawapannya 1/8 dan bukan jawapan yang lain. Di sini, murid-murid perlu perhatikan soalan dengan teliti. Soalan meminta murid-murid mencari nisbah ramah-ramah kepada burung. Dalam gambar raja tersebut terdapat 2 ekor itik, seekor ayam dan 5 ekor burung merpati. Kesemuanya dikategorikan sebagai burung dan mempunyai 8 ekor kesemuanya. Oleh itu, jawapannya adalah 1/8 ataupun nisbah 1/8. Kita beralih kepada soalan seterusnya. Macam mana? Okey, cikgu rasa anda semua seronok pada hari ini. Kamu ingat lagi apa yang telah kita pelajari pada hari ini? Baik, murid-murid. Dalam tajuk pada hari ini, murid-murid telah mempelajari konsep nisbah, cara membaca nisbah dan menulis nisbah. Selain itu, murid-murid juga telah mempelajari cara mengira kadaran. Itu sahaja buat kali ini. Kita jumpa lagi di lain masa dengan tajuk yang lain pula. Terima kasih kepada anda semua.